Salam sejahtera. Tajuk kita pada hari ini ialah keadaan politik di Selangor memberi peluang campur tangan British. Peta negeri Selangor kurun ke-19 yang dipaparkan menunjukkan kawasan-kawasan utama lumbung biji timah. Beri tumpuan pada kawasan daerah Kelang. Kenapa British campur tangan di Selangor? Bagaimanakah keadaan politik di Selangor yang memberi peluang British campur tangan? Pertama, perselisihan di antara Raja Abdullah dan Raja Mahdi dalam Perang Kelang. Bagaimana perselisihan ini berlaku? Pada tahun 1857, Sultan Abdul Samad yang berkuasa di daerah Langat ditabalkan menjadi Sultan Selangor. Pada masa pemerintahannya, berlaku Perang Kelang yang menyebabkan campur tangan British di Selangor. Daerah Kelang yang pada mulanya di bawah kekuasaan Raja Sulaiman, apabila Raja Sulaiman mangkat, daerah Kelang diserahkan kepada Raja Abdullah. Penyerahan inilah yang menimbulkan rasa tidak puas hati Raja Mahdi, iaitu putera Raja Sulaiman. Seterusnya, Raja Abdullah telah memajukan lumbung biji timah di daerah Kelang dengan membawa masuk buruh Cina. Lumbung-lumbung biji timah juga dibuka di Kuala Lumpur dan Ampang. Dan menjelang 1860, daerah Kelang yang maju dan kaya akibat pelumbungan biji timah menjadi rebutan dan perbalahan. Raja Mahdi ingin memiliki daerah Kelang yang pernah dikuasai oleh ayahandanya. Dengan itu, Raja Mahdi telah membina kubu pertahanan dan bersedia menyerang Raja Abdullah. Dan gedungnya di Kelang pada tahun 1866. Perbalahan inilah yang membawa kepada perang saudara yang dikenali sebagai Perang Kelang. Sekarang marilah kita lihat, apakah kaitan Tengku Kudin dalam Perang Kelang? Sultan Abdul Samad telah melantik menantu baginda, Tengku Kudin, iaitu putera diraja Kedah, untuk menamatkan Perang Kelang kerana perdagangan di Selangor ketika itu tergugat. Perang Kelang merebak dan bertambah buruk apabila kumpulan pelumbung Cina terlibat. Pada tahun 1868, Tengku Kudin dilantik sebagai wakil sultan untuk mentadbir dan memajukan Selangor. Tetapi Tengku Kudin tidak diterima oleh pembesar-pembesar Selangor, termasuk Raja Mahdi. Kenapa? Kerana beliau bukan anak negeri. Jadi, Tengku Kudin meminta bantuan luar, termasuk British, untuk menamatkan kekacauan di Selangor. Kapal perang British, HMS Rinaldo, telah membantu Tengku Kudin membedil Kuala Selangor. Dan ketika itu, British mengambil kesempatan ini dan mendesak Sultan Abdul Samad untuk menerima residen British. Tetapi gagal. Kita dapat lihat beberapa unsur-unsur patriotisme dalam aspek ini. Pertama, kebijaksanaan menjalin hubungan. Kedua, menjaga atau mempertahankan maruah bangsa. Ketiga, bertanggungjawab kepada bangsa dan negara. Keempat, peka kepada masalah dan isu tentang bangsa dan negara. Kelima, berfikiran strategi. Terdapat beberapa peristiwa yang menyebabkan Selangor terpaksa menerima residen. Pertama, serangan terhadap rumah api yang dibina oleh British di Tanjung Rakado. Peristiwa yang berlaku di perairan Selangor memberi peluang kepada British untuk mendesak Sultan Abdul Samad meletakkan Selangor di bawah naungan British. Dan pada tahun 1874, J.G. Davidson dilantik sebagai resident yang pertama, manakala Frank Sutherland pula dilantik sebagai penolong resident. Jadi kita dapat lihat beberapa unsur patriotisme di sini.
Pertama, kita perlu sentiasa berwaspada terhadap anasir luar. Dan kedua, kita perlu membuat keputusan yang bijaksana. Sekian, terima kasih. Hingga kita berjumpa lagi.